tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Terlebih dahulu, mari sama-sama pada tengah hari 27 Ramadan ini, sahabat-sahabat sekalian, ya, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Azza wa Jalla kerana Allah terus memberikan kita peluang, ya, memberkati insya-Allah mudah-mudahan usia kita untuk diisi dengan sebanyak-banyaknya amal soleh, diisi dengan sebanyak-banyak dan sebaik-baik bekal sebelum kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Terlebih dahulu, Ustazah nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Ikmal, iaitu alumni Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu, ya, yang Ustazah hormati presidennya dan seluruh ahli jawatankuasa Ikmal. Ya, terima kasih banyak-banyak kerana menjemput Ustazah untuk menjadi salah seorang daripada
pengisi program tazkirah ringkas kita setiap hari, hampir setiap hari. Dan hari ini tiba giliran Ustazah, iaitu pada hari yang ke-27 Ramadan. Dengan tajuknya, sahabat-sahabat sekalian, tajuk kita ialah syukur bukan kufur. Di mana pada tengah hari yang berbahagia ini kita nak highlightkan tentang syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, kalau kita lihat bagaimana janji, dendam, ya, kesumat pihak lawan kita. Siapa pihak lawan kita? Siapa pihak musuh yang diisytiharkan oleh Allah? Ya, Allah bagi tahu mereka itu adalah aduwwum mubin. Mereka itu adalah musuh yang sangat nyata. Jawapannya adalah syaitan, la'natullah. Syaitan yang sentiasa dilaknat oleh Allah. Mereka bersumpah, ya, mereka mengisytiharkan dendam, kesumat dan sumpah mereka di hadapan Allah. Mereka mengatakan bahawa mereka akan mendatangi anak Adam daripada depan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Ya, apa tujuan mereka mendatangi? Makna dengan tipu daya, dengan godaan, dengan segala cara, ya, yang zahir maupun yang batin, yang kasar maupun yang halus. Ya, tujuannya adalah sehingga kamu dapati bahawa sangat sedikit daripada anak Adam itu yang bersyukur. Ya, jadi subhanallah, masya-Allah sahabat-sahabat sekalian, ya, setan pun, ya, syaitan pun menjadikan sasarannya adalah kesyukuran dalam diri anak-anak Adam itu. Ya, makna syaitan paling cemburu, paling dengki, paling benci ketika mana dalam diri anak Adam itu, dalam diri hamba Allah itu ada rasa syukur kepada Allah, ada rasa terima kasih kepada Allah. Dan syukur yang kita sebut, ya, sebagai kesyukuran kepada Allah ini, sahabat-sahabat sekalian, terlalu luas maknanya, terlalu luas maknanya. Tak mungkin dapat ustazah atau sesiapa pun menghuraikannya hanya sebatas 15 minit tazkirah kita. Tapi apapun, insya-Allah kita berpada dengan yang sedikit, ya. Ya, pada ruang 15 minit ini Ustaz cuba menyampaikan, ya, mana-mana yang baik insya-Allah boleh dijadikan manfaat, boleh diambil manfaatnya, dan kalau ada kelemahan itu adalah adabnya dinisbahkan kepada diri ustazah sendiri. Pertama sekali sahabat-sahabat sekalian, ya, ustazah nak kongsikan sebuah doa di mana doa ini insya-Allah boleh kita namakan sebagai doa penambahan dan penerusan nikmat. Ya, doa penambahan dan penerusan nikmat. Sebab sebenarnya yang kita sebut sebagai syukur, syukur ini adalah syarat kepada ziyadah. Syukur ini adalah syarat kepada penambahan. Syukur ini adalah syarat kepada, maknanya Allah bukakan lagi pintu-pintu kebaikan dan nikmat yang lain. Tetapi memerlukan kepada syukur, ya, memerlukan kita berterima kasih dengan Allah, memerlukan kita tahu dan sedar bahawa nikmat ini datang daripada Allah, memerlukan untuk kita menggunakan nikmat ini di jalan yang boleh, makna di jalan, dua jalan. Yang pertama adalah jalan ketaatan kepada Allah, yang kedua adalah jalan kemanfaatan kepada ummah. Itu makna syukur. Bahkan maksud syukur juga tuan-puan sekalian ialah kita memohon kembali, memohon kepada Allah kembali. Makna memohon apa? Memohon pertolongan Allah agar Allah memberikan segala kemudahan untuk kita mensyukuri nikmat yang dikurniakan oleh Allah kepada kita. Ya, jadi sebagai tanda kesyukuran tersebut, ya, sebagai tanda kita nak minta daripada Allah agar jadikan kita manusia yang bersyukur, maka mari kita mengamalkan, ya, sepotong doa, di mana doa ini selalu Ustaz ulang-ulang kepada para jamaah, ya, para sahabat-sahabat yang mendengar syarahan ustazah. Ustaz katakan bahawa doa ini doa yang sangat sedap, doa yang sangat lazat, doa yang penuh dengan nikmat. Ya, belum dapat nikmat lagi, tapi maksud ustazah, walaupun doa tu belum dimustajabkan lagi sebab kita baru nak doa ni kan, ya, tapi masya-Allah ketika mana berdoa tu pun dah rasa dah, terasa nikmat dia, terasa lazat dia. Dan doa ini adalah doa daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina warda 'anna wa ardina. Okey, itu azan jam rumah ustazah, sekejap. Minta izin ustaz nak tutup jam kejap.
Okey, baik sahabat-sahabat sekalian, ya mohon maaf ya, iklan tutup jam sekejap ya. Okey. Ustazah ulang kembali doa tadi. Doa yang direkodkan oleh Imam Ahmad dalam Musnad Ahmad, kitab Musnad Khulafa Ar-Rashidin, bab Musnad Umar Ibn Al-Khattab, nombor hadis 223 daripada Umar Al-Khattab, status hadis sahih. Ya. Iaitu doanya berbunyi Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina warda 'anna wa ardina. Ya Allah, tambahkanlah buat kami ya Allah, jangan engkau kurangkan. Muliakanlah kami ya Allah, jangan engkau hinakan. Berikanlah buat kami ya Allah, jangan ditahan-tahan. Dan pilihlah kami ya Allah, jangan engkau biarkan. Dan redailah kami dan redailah pula semua usaha kami. Ya, ini doanya. Macam mana rasanya tuan-puan ya? Bila mendengar doa tersebut dengan maksudnya, Masya Allah. Ya, maksud dia tu terlalu indah. Allahumma zidna wala tanqusna. Kalau dapat ingat yang awal tu pun ya, kadang-kadang dulu masa Ustazah belum hafal daripada awal sampai akhir, memadai dengan baca yang awal tu pun dah rasa seronok dah. Ya, sambil bawa kereta, ya kadang-kadang kita macam lepas buat kerja penat, bersandar sekejap tapi kita keluarkan ya, makna berdoa Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambah lagi ya Allah, jangan engkau kurangkan. Kadang-kadang mungkin kita lepas buat kebaikan, buat ibadah, ya lepas solat sunat, mungkin lepas memasak untuk keluarga, ya lepas kita buat kebaikan-kebaikan ni, sebab kebaikan ni bukan datang daripada kita ya tuan-puan sekalian, ini adalah nikmat yang Allah kurniakan kekuatan untuk kita lakukan kebaikan tersebut. Jadi bila kita dah buat satu kebaikan, istighfar, astaghfirullahalazim, kita sebut alhamdulillah, dan kita boleh baca doa ni, Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambah lagi ya Allah, jangan kurangkan. Ya, seolah-olah macam kita nak kata, ya Allah, terima kasih ya Allah, alhamdulillah atas nikmat dapat aku sempurnakan ibadah ini tadi, tapi nanti tambah lagi ya Allah, berikan kekuatan lagi ya Allah, berikan taufik lagi ya Allah. Macam itulah maksud dia tuan-puan. Sebab tu saya rasakan doa ini doa yang terasa macam memang sampai sangat, rasa mendarah daging dalam jiwa kita. Ya, jadi Ustazah hurai sikit tentang doa ini sahabat-sahabat sekalian. Doa ini, ya sebenarnya cerita dia pada satu ketika diriwayatkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab dalam kitab Musnad Ahmad, suatu ketika Allah Azza wa Jalla menurunkan wahyu kepada baginda. Pada ketika itu terdengar seperti bunyi dengungan lebah. Maksudnya waktu tu wahyu turun pada Nabi. Rasulullah SAW terdiam sejenak. Lantas baginda berdoa dengan doa ini. Wahyu yang turun kepada baginda pada ketika itu adalah 10 ayat yang pertama daripada surah Al-Mu'minun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambung lagi dalam hadis yang sama, baginda bersabda, maksud dia barang siapa yang mengamalkan 10 ayat surah Al-Mu'minun, dia akan masuk syurga. Surah 10 ayat surah Al-Mu'minun ni ayat yang mana satu? Qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang menjaga salatnya, iaitu orang-orang yang menunaikan zakat, iaitu orang-orang yang jauh daripada kelalaian. Boleh rujuk balik surah Al-Mu'minun. Nabi kata barang siapa yang mengamalkan 10 ayat ini, maka dia masuk syurga. Dan sebelum Nabi sebut itu, Nabi telah lepas turun ayat tu, Nabi telah bacakan doa seperti mana yang telah Ustazah bacakan tadi. Doa ini sahabat-sahabat sekalian, ya kita sifatkan sebagai doa mohon nikmat Allah, mohon penambahan daripada Allah. Doa supaya kita ini menjadi hamba Allah yang bersyukur. Pasti di sana banyak lagi doa-doa yang lain ya, tapi tak dapat Ustazah nak kongsikan dalam masa yang terbatas. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah rasa teruja juga ya nak menghuraikan ya, ambil masa sikit nak menghuraikan tentang bagaimana Allah Azza wa Jalla disifatkan ataupun pada nama Allah ya, nama Allah yang indah ada disebut tentang nama ataupun sifat Asy-Syakur dan Asy-Syakiru. Ya, supaya bila kita faham Allah bersifat dengan sifat syakur, Allah bersifat dengan sifat syakir, ya takkanlah kita manusia tak ada sifat syukur. Ya, takkanlah kita manusia yang sentiasa diberi oleh Allah tak ada sifat syukur. Padahal Allah Asy-Syakur itu adalah Allah yang maha memberi, maha mengurniakan, langsung tidak berhajat pun dengan kita. Allah itu qiyamuhu binafsih.
Ya, jadi bila kita memahami Allah Asy-Syakur, ya, Allah itu yang maha mensyukuri, Allah itu maha membalas jasa, nanti insya-Allah reflect daripada pemahaman kita tu apa dia? Mudah-mudahan menjadikan kita manusia yang sangat bersyukur kepada Allah. Malu kalau kita tak bersyukur kepada Allah. Sahabat sekalian, nama Asy-Syakur dalam Al-Quran disebut 4 kali, iaitu pertama pada surah Fatir ayat 30, pada surah Fatir ayat 34, pada surah Asy-Syura ayat 23 dan pada surah At-Taghabun ayat 17. Di mana kalau kita tengok pada pecahan ayat ini, kita nak tengok satu-satu ayat tuan-puan sekalian, Ustazah buatkan satu rumusan, ada 4 perkara, ya, bergantung kepada ayat-ayat tadi, ada 4 ayat, so ada 4 perkara, ya, yang boleh kita perhalusi daripada maksud ayat-ayat tadi. Yang pertama daripada surah Fatir ayat 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Agar Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka dan menambah kepada mereka dari kurnia-Nya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mensyukuri. Yang pertama ini kita boleh simpulkan tuan-puan sekalian, bagaimana kita nak memahami bahawa Allah itu maha mensyukuri, iaitu Allah menyempurnakan pahala hamba-hambanya dan menambahkan lagi kurnia-kurniaan kepada hamba-hambanya. Walaupun kadang-kadang amalan yang kita buat itu banyak kekurangannya, walaupun kadang-kadang amalan yang kita lakukan itu banyak sangat kesilapan, kelemahan, ya, yang tak kena di sana dan di sini, tapi Allah itu Asy-Syakur, Allah itu maha mensyukuri. Allah ampunkan kesilapan kita, Allah ampunkan kelemahan kita, Allah terima, Allah berikan pahala, Allah lipat kali gandakan pahala, bahkan Allah tambahkan lagi kurniaan atas amal soleh sedikit yang kita lakukan. Masya Allah. Firman Allah dalam surah Fatir ayat 34, وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنَ إِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ. Dan mereka berkata, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan duka cita daripada kami. Sesungguhnya Tuhan kami benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Mensyukuri. Daripada ayat ini, boleh kita berikan satu kesimpulan ataupun pengajaran bahawa Allah yang Maha Mensyukuri, bahawa Allah yang Maha Pengampun, seperti mana disebut dalam surah Fatir ayat 34, maknanya Allah mengurniakan kita kebahagiaan tanpa duka cita. Ya, Allah berikan, Allah menghargai hamba-hambanya. Ya, Allah Maha Mensyukuri, Allah berikan kebahagiaan. Allahu Akbar. Kadang-kadang sahabat-sahabat, kita ucap sekali je Alhamdulillah, rasa bahagia dah. Ya, kadang-kadang kita teringat sekali je pada Allah pagi tu, dan Allah bagi dah rasa bahagia. Ya, kamu ingat kepada aku ingat kepada kamu. Baiknya Allah, kita ni siapa? Ya, kita ni kalau ingat kat orang mana-mana pun boleh jadi orang tu pun tak heran kat kita. Sebab apa? Alah, siapa dia nak ingat kat aku? Ya, dia tu orang kampung je pun, aku ni jawatan tinggi, aku ni gaji besar. Tapi subhanallah, ini Allah tuan-puan sekalian, kita hamba yang sangat lemah, hina dina, ingat pada Allah, Allah janji Allah akan ingat pada kita. Fadhkuruni adhkurukum, maka ingatlah kalian kepada aku, adhkurukum, aku akan ingat kepada kalian, washkuruli wala takfurun, dan bersyukurlah kepada aku, janganlah kamu kufur kepada aku. Allahu Akbar, maha baiknya Allah. Ya, Allah berikan kita kebahagiaan, Allah berikan kita jalan kedamaian dengan kita mengingati Allah dan bersyukur kepada Allah. Pada surah Asy-Syura ayat 23. Maaf ya tuan-puan, Ustazah kalau bercakap nak kejar masa jadi tersasul-sasul. Surah Asy-Syura ayat 23. Maksudnya adalah, dan siapa yang mengerjakan kebaikan akan kami tambah baginya kebaikan pada kebaikan itu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mensyukuri. Allahu Akbar, baiknya. Allah janji dah, ya, dengan sifat Allah yang Maha Mensyukuri, tuan-puan sekalian, kamu buat satu kebaikan, aku tambah kebaikan yang lain. Kamu buat satu kebaikan, aku tambah kebaikan yang lain. Allahu Akbar. Allah yang Maha Mensyukuri. Tak malukah kita sahabat-sahabat sekalian, saya cakap pada diri sendiri juga, kalau kita tidak mensyukuri nikmat Allah. Yang sedikit yang kita buat pun, ya Allah hargai, Allah terima, Allah balas. Kalau ada tak kena, Allah ampunkan. Ini kan kita tuan-puan sekalian, Allah beri bukan satu, bukan dua. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu hitung nikmat-nikmat Allah, kamu tak akan berupaya untuk hitung. Kamu tak akan mampu untuk hitung.
Lalu di mana syukur kita kepada Allah? Dalam surah At-Taghabun ayat 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tuqridullaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Jika kamu meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik, nescaya Allah melipat gandakan pembalasannya kepadamu dan mengampuni kamu, dan Allah Maha Pembalas jasa lagi Maha Penyantun. Allahu Akbar. Allah yang disebut sebagai Maha Pembalas jasa. Kita bagi pinjam pada Allah. Maksud pinjam pada Allah, kita gunakan harta yang Allah beri kepada kita, kita infak di jalan Allah. Itu makna kita bagi pinjam kepada Allah. Padahal harta daripada Allah, keupayaan daripada Allah, semua daripada Allah. Bahkan keinginan untuk infak pun daripada Allah. Keyakinan untuk infak pun daripada Allah. Tiba-tiba kita keluarkan infak tersebut, Allah isytiharkan, Allah membalas, Allah mensyukuri pemberian kita tersebut. Allah itu Maha Pembalas jasa. Ya Allah, ampunkan dosa kita. Allah akan gandakan pembalasannya kepada kita. Maha suci Allah yang maha baik. Maha suci Allah yang maha baik. Kalaulah kita kekurangan sifat syukur, tuan puan sekalian, banyak-banyaklah menghayati sifat Allah Asy-Syakur tadi. Dalam Al-Quran 2 kali Allah sebut perkataan syakir, iaitu pada surah Al-Baqarah ayat 158 dan juga pada surah An-Nisa ayat 147. Di mana kalau kita rujuk surah Al-Baqarah ayat 158, wa man tatawwa'a khaira fa innallaha syakirun alim. Kita boleh fahami maksudnya, Allah yang Maha mensyukuri itu adalah Allah yang Maha menerima amalan. Dan kalau kita lihat surah An-Nisa ayat 147, maksudnya adalah Allah yang Maha mensyukuri itu adalah Allah yang Maha menjauhkan siksaan daripada hamba-hambanya. Kadang-kadang tuan puan sekalian, ada hamba buat banyak salah, ada hamba buat banyak dosa, tapi ada sedikit kebaikan yang dia buat. Allahu Akbar. Allah yang maha baik, Allah yang maha mensyukuri, memberikan pelepasan, keampunan kepada hamba yang banyak dosa, boleh jadi kerana sedikit amalan kebaikan yang dia pernah buat. Macam satu kisah yang pernah saya kongsikan tuan-puan, ada seorang laki-laki yang dia tak banyak pun buat amalan soleh pada zahirnya, tak banyak buat amalan soleh pun. Cuma dia ni banyak duit, dia orang kaya, jadi dia bagi pinjam pada orang duit dia. Kemudian bila tiba masa nak minta balik, nak kutip hutang, dia akan pesan pada pembantu dia yang pergi kutip hutang, dia kata apa, kau tengok-tengoklah sikit keadaan orang tu. Kalau orang tu boleh bayar, ambil. Kalau orang tu susah tak boleh bayar, dah lah kita maafkan je lah dia. Tengok dia cakap macam tu. Dipendekkan cerita, ini daripada hadis Nabi tuan-puan cerita ni. Bila dia mati, Allah tanya kepada dia ketika mana dah nampak dah azab untuk dia. Sebab dia banyak buat dosa. Dia tak banyak buat amal soleh. Allah bagi peluang pada dia. Allah tanya, takkanlah kau pun tak pernah buat benda baik masa kamu dekat dunia? Tak pernah ke? Dia kata tak pernah. Allah suruh dia ingatkan, pernah tak kamu buat baik? Kerana Allah. Lalu dia kata, yang aku ingat, aku pernah bagi pinjam orang duit. Kemudian bila nak minta balik hutang tersebut, aku pesan dengan pembantu aku, kamu tengok-tengok keadaan dia, kalau dia memang boleh bayar, ambillah duit tu. Kalau dia tak boleh bayar, dia susah, dah lah kita maafkan je lah dia. Hujung ayat tu apa laki-laki ni cakap? Kita maafkan je lah dia. Semoga Allah memaafkan kita. Subhanallah tuan-puan, mungkin laki-laki tu pun tak adalah ingat sangat ayat tu, tetapi Allah yang maha mensyukuri tak pernah melupakan niat kita pada satu detik dalam hidup kita. Lalu bila laki-laki tu mengatakan, aku pernah cakap macam tu, kita ampunkanlah dia, kita maafkanlah dia, semoga Allah memaafkan kita. Lalu Allah nyatakan kepada laki-laki tersebut, sekarang aku maafkan kamu, aku lepaskan kamu daripada azab tersebut dan kamu aku masukkan ke dalam syurga. Masya Allah, Allah itu Asy-Syakur. Allah melihat sedikit yang kita buat. Apatah lagi kita tuan-puan sekalian. Yang Allah bagi kepada kita bukan sedikit. Takkan kita nak kata kita mensyukuri yang sedikit. Terlampau banyak yang Allah bagi. Kat mana nilai syukur kita kepada Allah? Kalau boleh kita simpulkan tuan-puan sekalian, marilah belajar daripada sifat Allah Asy-Syakur Asy-Syakir. Allah yang tidak pernah mensia-siakan amalan orang yang beramal yang ada di sisinya. Bahkan dia melipat gandakan pahala tanpa perhitungan, menerima sedikit daripada amalan lalu membalasnya dengan pahala orang-orang yang ikhlas. Amalan-amalan mereka diberikan tanpa batas
pahalanya. Dan dia mensyukuri orang-orang yang bersyukur dan mengingat orang-orang yang berzikir. Barang siapa yang bersyukur dengan mendekatkan kepadanya sejengkal, maka Allah akan mendekat kepadanya sehasta. Barang siapa yang mensyukuri Allah, mengingati Allah, mendekatkan kepadanya sehasta, maka Allah akan mendekat kepadanya sedepa. Barang siapa yang datang kepadanya dengan membawa kebaikan, maka Allah akan tambahkan padanya kebaikan tersebut, kebaikan pula. Dan Allah akan berikan kepadanya pahala yang agung dari sisinya. Ya, kita takkan jumpa, tuan-puan sekalian, seorang manusia yang mensyukuri perbuatan orang yang berbuat baik pada orang lain, perbuatan orang yang berbuat baik kepada diri orang tu sendiri dan tak sampai pun kebaikan tu pada dia. Maksud ustazah macam ni, ya kita takkan beria-ria berterima kasih, menghargai, mensyukuri orang yang buat baik pada diri dia sendiri, yang tak ada kaitan dengan kita. Ya tak ada. Ya maknanya itu dah jadi urusan dia, bukan urusan kita. Tetapi Allah Asy-Syakur, tuan-puan sekalian, kebaikan kita bukan keperluan untuk Allah. Kebaikan kita bukan hajat untuk Allah. Ya kebaikan kita adalah kebaikan yang akan kembali kepada diri kita sendiri. Tapi Allah mensyukuri kebaikan yang kita buat untuk diri kita sendiri. Allah Asy-Syakur, Allah Asy-Syakir, Allah yang maha mensyukuri. Mudah-mudahan ketika mana ustazah bawa datang ya tentang nama Allah, sifat Allah Asy-Syakur ni, ya refleksi daripada itu, daripada penghayatan itu, kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kita rasa malu, tuan-puan sekalian, ya untuk sentiasa lalai kepada Allah. Kita rasa malu kalau tak bersungguh-sungguh menggunakan nikmat yang Allah kurniakan kepada kita untuk tujuan ketaatan kepada Allah, untuk tujuan kemanfaatan kepada ummah kerana Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya ustazah kira itulah sekadar perkongsian pada tengah hari ini. Ya mudah-mudahan walaupun sekejap, walaupun ringkas, ustazah harap sangat agak berbekas di hati kita semua. Ya malah di hati ustazah sendiri juga, mudah-mudahan ya kita semua tergolong dalam golongan yang benar-benar bersyukur. Ya biar menangislah syaitan, ya biar putus asa dan kecewalah syaitan sebab tidak dapat menjadikan kita golongan yang kufur kepada Allah. Mudah-mudahannya begitu. Teruskan doa kita pada akhir Ramadan ini agar kita dan keluarga kita benar-benar menjadi hamba Allah yang bersyukur. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada Ikmal, alumni SMAP Labu. Ya mudah-mudahan ya persatuan ini terus maju, ya sentiasa mendapat sokongan daripada ahli-ahlinya. Terima kasih yang tak terhingga kepada guru-guru, bekas-bekas guru SMAP Labu yang mungkin ada yang menonton rancangan ini. Ya, terima kasih banyak-banyak ustazah mengambil kesempatan di sini. Jazakumullah khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu.
Mihrabku, dekatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir